Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra wad darra wal kaziminal ghaiz wal 'afina 'anil nas. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita panjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang dapat mempertemukan kita pada hari ini, insya-Allah. Mudah-mudahan rakan sahabat yang berada di luar sana berada dalam keadaan sihat dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat yang saya bacakan tadi, Allah Subhanahu Wa Taala menyeru kepada kita, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Bersegeralah kamu untuk mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan disebut juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala wa jannatin arduhas samawati wal ard. Disebut bahawa syurga itu luasnya adalah seluas langit dan bumi. Wa'iddat lil muttaqin, disediakan khusus kepada orang-orang yang bertakwa. Allah sambung lagi ayat memperincikan siapakah orang yang bertakwa. Disebut juga allazina yunfikuna fis sarra wad darra, orang yang membelanjakan hartanya, menginfakkan hartanya ketika dalam keadaan dia senang, juga dalam keadaan dia susah. Dan disambung oleh Allah SWT dengan perinciannya, wal kaziminal ghaiz, orang yang menahan marah ketika dia marah, maknanya mampu menahan marah dan sebagainya. Disambung lagi oleh Allah SWT ciri yang ketiga, wal afina 'anil nas, iaitu orang yang mampu untuk memaafkan saudaranya yang lain. Alhamdulillah, pada hari ini insya-Allah saya selaku pengurusi PIBG Sekolah Kebangsaan Bunohan, pada hari ini kita nak berkongsi kepada tuan-tuan dan puan-puan satu ladang pahala, insya-Allah. Mudah-mudahan kita sama-sama raih supaya kita kelak suatu hari nanti bila kita kembali berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak akan menjadi orang yang menyesal. Kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah yang lain, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, perumpamaan kepada orang yang membelanjakan harta di jalan Allah Subhanahu Wa Taala seperti satu biji benih yang mampu untuk menumbuhkan 7 tangkai. Di setiap tangkai juga menumbuhkan 100 tangkai. Bermakna tuan-tuan dan puan-puan, kita seluk poket kita pada hari ini, kita tanya diri kita kemampuan kita. Kalaulah RM1 yang kita belanjakan, Allah SWT menggantikan dengan RM700, apalah sangat untuk kita nak berkira untuk bekalan kita di akhirat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyambung lagi dalam ayat-ayat yang lain, disebut in ahsantum ahsantum li anfusikum. Kalau kamu buat baik, kamu buat kebajikan, kamu bersedekah dan sebagainya, sebenarnya lah kebaikan itu akan kembali kepada kamu. Sebaik saja kita bertukar tangan, kita memberikan sesuatu, bermakna akaun kita di akhirat akan bertambah. Dan disebut juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wala in asatum falaha. Kalau kita lakukan keburukan, kita lakukan perkara yang tidak baik, maka ia juga akan kembali kepada kita. Suka saya nak petik hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salasah." Kata Allah Subhanahu Wa Taala, apabila meninggal saja anak Adam itu, dia akan terputus segala amalannya kecuali pada 3 perkara. Yang pertama disebut ilmu yuntafa'u bihi, ilmu yang dimanfaatkan. Dan yang kedua disambung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waladun salih yad'u lah, anak yang soleh yang serta mendoakan kepada kedua ibu bapanya. Dan yang terakhir juga disebut dalam hadis yang sama, sedekah jariah, iaitu sedekah jariah. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Kebangsaan Bunohan nak mengajak tuan-tuan dan puan, marilah kita pelbagaikan jariah kita, pelbagaikan sedekah kita. Mudah-mudahan kita suatu hari nanti kita akan kembali berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita bersedia sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan kembali dalam keadaan hati yang sejahtera. Nak mendapatkan hati yang sejahtera, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kesempatan yang ada pada hari ini, apa saja yang kita mampu kita laksanakan supaya kita risau satu hari nanti kita akan rasa menyesal. Kenapa? Dalam hadis yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 3 perkara yang akan menghubungkan kita terus kepada ladang pahala kita di akhirat. Yang pertama disebut tadi ilmu yang dimanfaatkan. Tuan-tuan, dengan sedekah, dengan infak yang tuan-tuan berikan pada hari ini, insya-Allah melalui Persatuan Ibu Bapa dan Guru, tuan-tuan telah membina satu ladang pahala melalui sedekah jariah. Kenapa? Segala yang disumbangkan ini akan digunakan untuk pertamanya persaranan sekolah. Persarana ini kita, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan gunakan ialah untuk kebajikan para pelajar. Dan pelajar yang
kesan dengan pasarana yang kita sediakan, dengan keselesaan yang ada, insya-Allah akan memacu mereka ni untuk menjadi seorang yang lebih mudah untuk menerima ilmu, membina suasana yang kondusif dan seterusnya. Mereka lah punca untuk ilmu itu tersebar dan kita juga sebahagian daripada mereka. Dan yang ketiganya disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak yang soleh. Mungkin pada hari ini kita nak melahirkan anak yang soleh melalui tangan kita secara langsung kita tidak mampu, tetapi melalui sedekah, melalui infak yang kita ada pada hari ini, kita mampu melahirkan beberapa orang, berpuluh orang, beratus dan beribu orang anak yang soleh. Kenapa? Tidak disebut oleh Rasulullah alaihi wasallam anak kandung dan sebagainya, tapi disebutlah anak. Anak di sini maknanya anak yang kita kita bela, anak yang kita bantu dan sebagainya, tapi melalui bantuan yang kita bagi tadi, mereka mendoakan kesejahteraan untuk kita, maka kita juga akan mendapat saham di akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya nak sharekan juga ayat-ayat penyesalan yang Allah sengaja datangkan kepada kita supaya mudah-mudahan kita balik berjumpa dengan Allah SWT dalam keadaan kita tidak lagi rasa menyesal. Allah sebut, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kata Allah Subhanahu wa taala, belanjakanlah infakkanlah harta yang kamu ada, apa sesuatu yang kami berikan kepada kamu sebelum kamu didatangi maut. Kenapa? Orang yang sebegini suatu hari nanti, kata Allah Subhanahu wa taala, mereka akan berkata, mereka akan merintih kepada Allah Subhanahu wa taala, laula akhartani, kalaulah boleh diperlewatkan sedikit ajal, fa as-saddaqa, mereka akan bersedekah, wa akun minas salihin, mereka mengaku mereka nak menjadi orang yang soleh. Tuan-tuan, kesempatan yang ada pada hari ini, kita belum lagi dikembalikan oleh Allah Subhanahu taala ke kehidupan abadi kita, maka ambillah kesempatan yang ada pada hari ini untuk sama-sama kita menyokong program PIBG kita, insya-Allah dengan kita infakkan semaksimum mungkin yang kita mampu. Ada RM1 kita belanjakan RM1, ada RM10 kita belanjakan RM10, ada berapa saja kita berikan. Apa yang kita berikan itu akan kembali kepada kita. Dan akhir sekali, tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita bermuhasabah, kita sama-sama koreksi diri. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan di dunia ini tidak menjadi sia-sia dan kita kembali kepada Allah SWT dalam keadaan kita mampu untuk menjawab. Saya tinggalkan satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak beriman seseorang daripada kamu sehinggalah dia mengasihi saudaranya sebagaimana dia kasih kepada dia sendiri. Bagaimana kita tidak ingin melihat anak-anak kita berada dalam keadaan tidak selesa, berada dalam keadaan duka cita, berada dalam keadaan tidak selamat dan sebagainya, maka kita juga sebenarnya menyahut seruan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kita tidak ingin perkara yang sama berlaku pada diri kita, maka kita kena pastikan tidak berlaku kepada mereka yang lain. Apatah lagi mereka yang kita sebutkan itu mungkin terdiri pada anak-anak kita, jiran-jiran kita, kaum kerabat kita, sahabat handai kita dan sebagainya. Baiklah, sama-sama tuan-tuan dan puan-puan, kita sama-sama share video ini, kita sama-sama like, kita sama-sama komen, dan tuan-tuan juga boleh klik link di bawah ni. InsyaAllah kita akan permudahkan bagaimana untuk tuan-tuan menyumbang. Dan akhir sekali saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan dengan meninggalkan satu rangkap pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpah mandi. Kalau ada umur yang panjang, insya-Allah kita akan berjumpa lagi suatu hari nanti di akhirat, tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.